Pun talipun, anak ayam bulu balik. Di zaman penjajahan Jepun, kita makan ubi keledek. Tahukah anda, di era penjajahan Jepun, masyarakat Melayu sering menjadikan ubi keledek sebagai sumber makanan utama. Secara tradisi, ubi keledek begitu sinonim di kalangan masyarakat Melayu. Keledek biasanya digunakan dalam penyediaan kuih-muih, keripik dan pencuci mulut. Selain ubi kentang, ubi keledek juga menjadi pilihan untuk digunakan dalam membuat inti kari pap. Dari segi kandungan zat makanan, ubi keledek merupakan sumber karbohidrat, vitamin A, B2, C, zat besi, beta-karotina dan berbagai lagi zat yang dianggap penting untuk keperluan tubuh badan manusia. Dengan pelbagai kegunaan dan khasiat yang boleh diperolehi daripada ubi keledek ini, bagaimanakah caranya pengendalian yang dilakukan untuk mengekalkan kesegaran dan ketahanan hingga sampai ke pengguna? Nak tahu lebih lanjut lagi? Jom tonton video ini hingga akhir dan saya akan kongsikan proses yang perlu dan tidak perlu dilakukan bagi memastikan ubi keledek yang dipasarkan kekal berkualiti. Sekarang ini saya berada di ladang ubi keledek Ulu Cucuh yang bertempat di Sepang, Selangor. Ladang seluas 4 hektar ini mengeluarkan ubi keledek 30 hingga 35 tan semusim yang diperolehi dan akan dipasarkan kepada farma negeri Selangor dan pasaran sekitar. Ubi keledek mula mengeluarkan hasil dalam tempoh 4 hingga 6 bulan selepas ditanam, bergantung kepada jenis variety. Untuk mengekalkan kualiti ubi keledek, proses pertama yang perlu diberi perhatian adalah proses penuaian. Proses penuaian ubi keledek perlu disegerakan bagi mengekalkan tahap optimum kualiti ubi keledek. Justeru, proses ini memerlukan ramai tenaga kerja ataupun penggunaan teknologi dan jentera bagi ladang yang berskala besar. Proses penuaian sesuai dilakukan pada awal pagi atau lewat petang bagi mengekalkan tahap optimum kualiti ubi keledek. Kaedah mudah yang boleh dipraktikkan adalah dengan membuang daun di bahagian atas dan tinggalkan sedikit bahagian batang untuk memudahkan ubi keledek ditarik keluar dari tanah. Bagi kawasan yang sukar, penggunaan cangkul diperlukan bagi menggembur sedikit tanah di bahagian tepi batas dan ubi keledek ini boleh dikeluarkan dengan mudah. Pastikan kerja-kerja penuaian dilakukan dengan berhati-hati bagi mengelakkan ubi keledek tercedera, terkena cangkul atau alat jentera. Jangan biarkan ubi keledek terdedah terlalu lama pada sinaran matahari kerana ubi tersebut boleh kering hingga susut berat dan boleh mengakibatkan penurunan kualiti. Proses kedua adalah proses pemilihan dan pengasingan di peringkat ladang. Proses ini biasanya dilakukan selepas proses penuaian untuk mengasingkan keledek yang segar, baik dan rosak. Antara bentuk-bentuk kerosakan yang perlu diasingkan seperti kerosakan mekanikal, serangan serangga, keledek yang berpenyakit, bengkok, serta keledek yang tidak segar. Proses pengasingan ini perlu dilakukan dengan teliti. Jangan sesekali mencampurkan keledek yang rosak dengan keledek yang baik. Seterusnya, proses ketiga iaitu proses pembersihan. Proses ini bertujuan untuk mengurangkan risiko jangkitan penyakit seperti kulat, yeast dan bakteria yang terdapat pada tanah di permukaan ubi keledek. Selain itu, ia turut menaikkan nilai persembahan pada ubi keledek apabila dipasarkan.
Sebaiknya, proses pembersihan ini dilakukan dengan menggunakan berus bagi membuang kekotoran pasir pada permukaan ubi keledek. Walau bagaimanapun, jika tanah yang ada pada permukaan kulit ubi keledek ini sukar untuk dibersihkan, pembasuhan menggunakan pacutan air bertekanan tinggi adalah digalakkan. Juga diingatkan, proses pengeringan perlu dilakukan dengan segera. Caranya adalah dengan menyusun keledek di atas tanah yang beralaskan kanvas di tempat yang teduh dan berangin. Penggunaan kipas industri juga digalakkan bagi mempercepatkan proses pengeringan. Elakkan menjemur keledek secara terus di bawah sinar matahari kerana ia akan menyebabkan susutan hingga menyebabkan keadaan ubi keledek menjadi kecut. Proses keempat adalah proses perapian. Kebanyakan pengusaha atau petani kurang mementingkan kualiti, keseragaman dan rupa bentuk ubi keledek bagi tujuan pasaran tempatan. Sebaiknya, ubi keledek ini perlu dirapikan dengan cara memotong bahagian-bahagian yang tidak sempurna pembesarannya supaya ubi keledek di pasaran tidak kelihatan bengkok dan gegenting. Proses kelima adalah proses penggradan. Ubi keledek perlu digrade supaya kualiti dan saiz keledek yang seragam. Antara ciri-ciri yang digunakan bagi menentukan grade adalah kesegaran, kematangan, kerosakan, kecacatan dan keseragaman saiz. Jangan masukkan keledek yang mempunyai tanda-tanda tidak segar, rosak dan cacat di dalam satu pembungkusan yang sama kerana ia boleh menjejaskan grade daripada grade premium kepada grade 1 dan 2. Ini pula adalah ciri-ciri keledek yang mempunyai kecacatan seperti yang pertama, karat, nyah warna. Yang ketiga, kotor seperti kulapuk, tanah, sarang serangga. Proses seterusnya adalah proses pembungkusan. Biasanya ia akan dilakukan sekali dengan proses kelima iaitu penggradan. Pembungkusan ini diperlukan untuk melindungi keledek daripada rosak ketika proses pengangkutan atau penghantaran dan penyimpanan, bertujuan memastikan keledek berada pada tahap kualiti yang terbaik hingga sampai ke pengguna. Oleh itu, pembungkusan pukal yang sesuai untuk komoditi keledek ini adalah bako plastik yang tidak melebihi 30 kg atau beg plastik yang mempunyai aliran udara yang baik. Tidak digalakkan membungkus ubi keledek menggunakan beg nylon dan beg plastik yang tidak mempunyai aliran udara. Ia boleh mengakibatkan ubi keledek berpeluh hingga menyebabkan berlaku kerosakan mekanikal yang tinggi. Proses ketujuh sebelum ubi keledek ini dihantar ke pasaran adalah proses pelabelan. Pastikan setiap pembungkusan keledek ini dilabelkan. Jangan meletakkan label pada tempat yang sukar untuk dilihat. Pastikan label itu boleh dilihat dengan mudah dan isi maklumat yang berada pada label tersebut mengikuti kehendak dan keperluan seperti di dalam peraturan GPL. Proses ke-8 adalah proses yang terakhir dan ia merupakan proses yang penting bagi menjamin keselamatan ubi keledek sampai ke pasaran. Proses ini dinamakan proses pengangkutan. Pastikan penggunaan lori atau kenderaan yang hendak membawa hasil keledek ke pasaran bersesuaian dengan jumlah kualiti hasil tuaian. Selain itu, pastikan juga susunan yang dilakukan
dikemas dan teratur. Jangan menggunakan lori yang tidak bertutup bagi mengelakkan daripada keledek yang dibawa terkena sinar matahari ataupun hujan. Apa yang kita dapat pelajari dalam video ini adalah berkenaan tentang pentingnya pengendalian lepas tuai perlu dilakukan dengan teliti. Pengendalian lepas tuai yang betul dapat meminimumkan kerosakan dan menghasilkan keledek yang berkualiti tinggi, seterusnya meningkatkan harga di pasaran. Secara tidak langsung, hasil dan pendapatan petani dapat ditingkatkan. Semoga video ini dapat memberi kefahaman dan panduan yang lebih jelas untuk kita bersama-sama mempelajari cara pengendalian lepas tuai ubi keledek agar keterjaminan makanan negara tersedia untuk rakyat Malaysia.